Uh, daripada titah uh, ucapan tuanku, baginda melahirkan, kalau kita perhati ada tiga suasana. Suasana pertama, baginda menyatakan kegembiraan terhadap prestasi pencapaian kerajaan negeri. Saya so, ucap tahniah eh, terhadap pencapaian yang telah dibuat. Yang kedua, baginda juga melahirkan kebimbangan terhadap beberapa perkara yang menjadi kebimbangan baginda, terutama ketirisan hasil negeri, kelewatan projek-projek terbatas banjir dan sebagainya yang juga perlu diberi perhatian. Dan yang akhir baginda meluahkan kekecewaan khususnya terhadap pencerobohan hutan simpang kekal dan tanah kerajaan skala besar yang berlaku di negeri Pahang dan beberapa pengarahan yang telah pun dibuat oleh baginda. Baginda jelas uh, melahirkan rasa kebimbangan dan menyerahkan mandat kepada pihak berkuasa seperti SPRM, PDRM dan unit penguatkuasa negeri Pahang bertindak dengan serta-merta dan amaran baginda supaya tidak berkompromi dengan sebarang bentuk rasuah salah guna kuasa dan penyedemingan saya melihat ada keperluan untuk kerajaan ini menambahkan kemudahan kepada anggota penguasaan kita sama ada teknologi moden, drone dan sebagainya bagi mantau pencerobohan ini tanpa peralatan dan sokongan teknologi yang lebih canggih ya, agak sukar bagi pihak penguat untuk bertindak saya juga menyokong penuh titah tuanku ya, dan tindakan yang telah diambil kita harus berperhatian serius terhadap perkara ini demi majukan negeri Pahang dan saya ingin menyatakan rasa duka cita dan terkilan ya, kerana dalam kes ini ada pihak-pihak yang membela mereka yang melanggar undang-undang dan peraturan. Sepatutnya kita sebagai ahli dewan negeri atau ahli parlimen merupakan penggubal undang-undang. Kita bertanggungjawab mempertahankan undang-undang bukan menyokong mereka yang langgar undang-undang. Bemalan lagi kalau sekiranya kita libatkan di atas nama konon membela mereka yang langgar peraturan. Dan ini tak sepatutnya berlaku. Dan saya harapkan semua anggota-anggota khususnya ahli, -ahli dewan, dewan, dewan dewan undangan negeri daripada DAP khususnya untuk menyatakan sikap sama ada menyokong Eh, mereka yang langgar undang-undang atau menyokong titah Tuanku Sultan. Dalam kes ini, kita sepatut tidak kompromi membela mereka yang langgar peraturan dan undang-undang. Dan, dan rakyat masih menanti apakah tindakan yang perlu diambil oleh pihak kerajaan kepada mereka yang melanggar undang-undang dan mereka membela kumpulan yang langgar undang-undang ini. Tuan Speaker, saya lihat uh, penjerubahan ini tidak hanya berlaku di daerah Rauk. Mungkin seluruh negeri Pahang ya, untuk itu saya melihat perlunya ada suatu audit forensik terhadap kesemua uh, keseluruhan negeri uh, hutan, hutan simpan kekal kerajaan negeri di Sulawesi negeri Pahang dapat lakukan. Kerajaan perlu menyatakan sebenarnya berapa keluasan tanah hutan simpan kekal yang telah diceroboh. Ya, dan kalau boleh dapat detail dalam sidang dewan kali ini ya tentang jumlah kawasan dan daerah-daerah yang telah dikenal pasti dapat diceroboh. Untuk itu jalan ke arah lebih baik. Ya, saya mencadangkan suatu Suruhanjaya Diraja atau RCI. RCI ini dapat ditubuhkan oleh pihak kerajaan bagi memastikan supaya semua penyesatan dapat dibuat secara menyeluruh. Ya, sebagaimana kita Ku, kita bukan nak tengok ke belakang tapi nak tengok ke depan kita. Bagaimana dapat kita selamatkan seluruh hutan simpan kekal kita dapat dijaga dan hasil negeri tidak tak tidak berlaku ketirisan dan kebocoran. Dan ini pertua, apa yang penting setelah tindakan kerajaan dibuat, tanah-tanah ini telah pun dirampas walaupun sebahagian masih ada di peringkat mahkamah. Ya. Perkembangan telah pun dibuat. Isunya ialah apa hala tuju tanah tersebut. Kalau sekiranya kita gitebang, kemudian kita tinggal, saya yakin tanah ini akan diteroka semula. Akan ditanam semula. Kerajaan mesti ada pelan, perancangan bagaimana untuk membangunkan tanah yang telah dirampas. Diambil balik ini. Saya mencadangkan, sebab faham ni kita ada projek yang pernah kita buat, RTP. Rancangan tanah pemuda di beberapa daerah yang kita buat. Projek ni sangat baik. Eh, dilakukan oleh kerajaan dahulu tapi dia satu tindakan yang sangat baik. Di mana kita memberikan kawasan-kawasan yang kita ambil ini yang telah diteroka secara haram ni kerajaan dah tebang tanah tu dah, dah diambil balik tapi kalau dibia dia akan ulang balik perkara tersebut saya mencadangkan rancangan tanah pemuda dapat dibangunkan di kawasan tersebut atau kita laksanakan program memberikan tanah-tanah ini kepada pihak pengurusan Ferda yang diberi kepada anggota bekas-bekas anggota tentera Sebagaimana yang kita buat di Koyan satu masa dahulu. Ini di antara mekanisme. Dan saya fikir kita di Pahang ini, kita pernah laksukan benda yang sama. Di Arah satu masa dahulu. Di mana kita bangunkan kawasan itu dengan felda-felda. Dan ini di antara mekanisme yang baik kalau untuk mengelak pencerobohan pada masa hadapan. Menjaluan. Saya teri sebab bila dia tulis di Speaker kata ada ruang bagi sikit kepada ceka dan uh... Saya sebenarnya dia nak mencelah tapi saya biarkan cekak ni cakap tu. Tapi oleh kerana masa diperuntukkan dah agak singkat. Saya nak tanya cekak. Ceka ada bangkit kan uh, uh, sebagai perkongsian lah. Ini ke perkongsian sama. Kita lipis ni. Ini yeah, uh, kebetulan uh, Adun cuka, uh, merupakan mantan uh, Menteri NRI. itu tu. Dan tahun 2001 sampai 2022. Tadi dalam awal ucapan ada ada ceka bangkitkan tentang uh, pencerobohan hutan uh, yang ada di negeri Pahang termasuk hutan tem, ke, ini hutan uh, Sembangkakare ESK. Saya faham ikut lagi risiko uh, hutan. Kita ada akta akta perhutanan. Akta perhutanan adalah satu akta yang digubalkan di peringkat uh, kerajaan pusat. Di bawah bidang kuasa Kementerian dan tak silap saya, pada ketika itu, Jabatan Perhutanan adalah di bawah NRI. Bawah ini, ini. Dan juga merupakan ahli kabinet lah sebagai ini apa nama ahli kabinet yang bertanggungjawab pada uh, mendukung mendokong akta uh, yang digubal ke di parlimen untuk jadi sebagai undang-undang. Saya rasa seharusnya kerajaan pusat juga memainkan peranan uh, semasa yang memat selaku ahli kabinet di peringkat pusat itu saya nak, nak tahu ya semasa itu apakah langkah langkah yang dia buat kerana apa percubaan ini mungkin ada berlaku pada ketika tahun-tahun yang berikut termasuk masa tahun yang Muhammad menjadi ahli kabinet kerajaan pusat jadi apakah di antara sumbangan yang uh, diberikan dalam mengekang uh, ini berlakunya penularan dan tidak semata-mata atas bau uh, jemalang kajian uh, kerajaan negeri semata-mata untuk mengekang penularan atau pencubahan uh, hutan yang haram ni? Namun saya nak betulkan fakta sikit. Dia, saya dulu Menteri KASA Kementerian Alam Sekitar dan Air. Uh, tanah ni bawah Kementerian Sumber. Ya, Mohd. Ini kasa cakap Melayu, itu cakap orang putih. No, no. Uh, sumber asli, hutan sumber asli bawah Kementerian lain kementerian sumber asli bukan bawah kementerian alam sekitar dan air yang itu saya nak betulkan seri, sikit je itu spesifikah ya? siap yang awak tu spesifikah ya, bukankah kalau sekolah air di antara sumber ataupun punca untuk menjadikan uh, ni apa nama sumber air ni mampan ialah hutan cashman area mana kawasan dengan izin kawasan tadahan kalau kita kawasan tadahan ni kita tebang dia akan menyebabkan satu ancaman kepada sumber air jadi di bawah kementerian uh, yang umat. Pada ketika itu, bukan begitu? Sumber air bawah kerajaan negeri. Uh, tanah bawah kerajaan negeri. Akta kerajaan persekutuan tidak melibatkan soal pengurusan tanah tu bawah kerajaan negeri. Kita semua tahu tanah, air ini bawah kerajaan negeri. Sumber air bawah kerajaan negeri. Tetapi bila masuk kepada sistem pembentungan, itu bawah kerajaan persekutuan ya bahawa, uh, dia ada beberapa perkara sumber sebab tu sumber ni geran persekutuan pada kerajaan negeri ya contohnya saya saya tak apalah saya saya ingat kita tidak perlu panjangkan isu tersebut so Tama, saya tersiap nak tersiap, jawab juga maksud saya begini sebab bekalan air maknanya bila sebut primatan air misalnya cakap primatan air kita ada span kita ada ini apa nama pem, ini, ini apa pengoperator bekalan air di peringkat negeri tetapi hmm. Bekalan air di perangkat negeri ini ada berkait dengan sumber. Saya yakin Jawa Muhammad sebagai ahli kabinet, takkanlah kita mana ahli kabinet kita hanya menyentuh tentang, tentang wujudnya satu kerangka pemikiran secara dakotomi, maknanya dengan izin. Ya? Maknanya kita hanya bertindak sebagai pemikiran secara silo, tidak begitu. Tetapi bila kita sebagai kaitan antara sumber dengan bekalan air, perkhidmatan air, bagaimana kita nak menyelesaikan, tentulah ia memerlukan satu ini, uh, ini eh, kedudukan status di mana sumber air itu mampan. So maksud saya di sini, tidakkah ada yang membangkitkan tentang soal pencobohan hutan yang boleh menyebabkan kekangan dan juga ancaman kepada sistem bekalan air negara? Terima kasih. Uh... Tuan Speaker, saya tidak cadang untuk panjangkan isu ini. Sebab eh, supaya kalau kita lihat secara detail pengagihan bidang kuasa, eh, eh, sumber bawah kajian negeri, masuk sistem bekalan bawah kajian persekutuan, sampai pembentungan. Lepas pembentungan bawah LBK, dia masuk bawah kajian negeri semula. Jadi kita sumber memang bawah kajian negeri. Ya, sebab tu kajian persekutuan, kajian negeri boleh mohon peruntukan sumber geran persekutuan. Ya, geran persekutuan. Contohnya dam, empangan tu bawah kajian persekutuan. Tetapi bila masuk sistem pengagihan, bawah logis sebagainya, itu di di kalau negeri yang buat melakukan uh, uh, mitigasi dengan kajian persekutuan, kajian persekutuan akan akan manfaatkan. Saya fikir itu tak perlu panjanglah.